tunggu. Tak ada racun dekat kasar. Ni dekat member abang Okey. Okay dah. Dah, kita start boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, welcome back guys to my channel Adib Akram. Pada yang baru saja join video ni, minta tolong bantu saya untuk tekan subscribe and hit the bell. So make sure korang klik button all, okay? So korang akan dapat semua notification daripada channel Adib Akram. So untuk hari ni special sebab apa? Saya sendiri bersama dengan seorang YouTuber yang cukup baik dalam perkongsian untuk YouTuber pemula seperti saya, iaitu saya panggil dia Abang Izwan Bakar lah kot. Abang Izwan Bakar. Tapi channel dia kejap lagi nanti saya akan letakkan dekat bahagian description. Topik kita hari ni adalah untuk macam mana kita nak survive dalam new era sekarang ni, dengan new normal yang sekarang ni. Okay, so Abang Izwan Bakar boleh perkenalkan diri dulu? Okay, baik. Okay, Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam hormat. Okay, terima kasih kerana menonton video ni daripada siapa? Adib Akram. Okay, first kali saya nak kenalkan diri saya Izwan Bakar, dan saya bukanlah siapa-siapa. Saya seorang bomo. Okay, bomo. YouTube ni kita akan macam jadi something different tau. Maksudnya bila kita jadi buat YouTube, kita akan jadi satu somebody yang lain. Bukannya apa? Bukan sebab belagak, bukan. Macam mana cakap Contoh kalau kita sebelum ni memang biasa-biasa, tapi bila kita dah start buat YouTube, kita mungkin dah ada subscriber, follower pada saya, tu dah jadi macam tanggungjawab. Tanggungjawab kita sharing. Kalau tanya saya kenapa saya buat YouTube, adalah banyak sebab yang nanti tanya lah. Okay, so terima kasih untuk Abang Izwan Bakar untuk kita punya intro. So stay tune guys. Okay, tadi kita dah ada sedikit intro daripada Abang Izwan Bakar. Untuk soalan cepumas yang pertama, siapakah Izwan Bakar? Siapakah Izwan Bakar tu macam mana? Dari dulu You punya background sikit. Okay, sebelum you masuk menjadi seorang YouTuber. Secara simple lah, secara simple, Izwan Bakar ni macam saya cakap tadi, bukannya seorang yang special, bukan. Orang biasa je, orang kebiasaan. Tak ada apa yang special pasal dia. Dan pada awalnya memang saya dulu belajar internet marketing. Lepas tu saya belajar grafik. Ni pun saya belajar sendiri grafik. Lepas tu saya buat servis grafik. Saya ada jual online. Okay, yang paling banyak lah, okay, biasanya start dari 2012 saya akan buat satu grup ataupun grup belajar. Saya selalu dulu buat bengkel. Dulu belajar, saya mengajar bengkel Photoshop. Lepas tu kalau korang tengok saya cakap sebab tu jugalah. Okay. Bila saya dah start mengajar Photoshop dan sekarang bila start buat YouTube, okay, asalnya bukannya saya memang tak ada niat pun saya nak bangunkan channel YouTube tu, tak ada niat pun. Tapi bila saya upload video, saya buatkan untuk channel kawan saya lah. Okay, saya set up, try bangunkan channel dia, saya rankingkan video dia banyak view. Okay, ni dia fokus untuk bisnes. Okay, ada result, dan result tu saya share dekat Facebook. Okay, satu hari tu ramailah yang PM saya, tanya saya, boleh tak share nak buat, boleh tak ajar personal coaching. So jadi saya lagi bagus kalau saya create group. Betul. Okay, saya create group, nama group tu YouTube Exploit. Okay, kalau korang tak tahu YouTube Exploit apa tu, korang tengoklah kat description dengan apa. Kalau nak join boleh join, tu memang freemium. Korang boleh join free, tapi dia punya content premium. Okay, sebab tu saya buat tu untuk saya sharing. Okay, sambil-sambil saya sharing tu, saya buatlah channel YouTube Izwan Bakar tu. Bukan saya buat, channel tu dah 2012. 2012. Lepas tu tahun lepas baru saya aktif balik. Bila saya kerap macam tu, saya tengok lah, okay, orang Malaysia ni memang patut belajar. Okay, patut belajar pasal YouTube. Okay, kalau korang tengok YouTuber Indonesia ni memang jauh ketinggalan. Orang Malaysia dengan orang Indonesia memang jauh ketinggalan. Jadi orang Malaysia ni kena belajar dari sekarang. Yang mana minat buat YouTube, buat dari sekarang. Tu je saya nak cakap. So serba sedikit tentang Abang Izwan Bakar punya background dan YouTube channel Izwan Bakar kita dah tahu. Ada soalan yang lagi panas. Okay, panas. So soalan ni adalah ini luar biasa. Macam mana Abang Izwan Bakar menguruskan masa antara channel dan juga keluarga? Sebab apa, kita tahu YouTuber ni nak kena fokus kat editing, fokus dengan content, editing berjam-jam, lepas tu ada pula kerja luar. So macam mana Abang Izwan Bakar uruskan masa bersama dengan keluarga? Macam saya cakap, saya ni memang sekarang ni buat grafik. Kerja hakiki saya seorang designer, buat website.
Lepas tu adalah buat job-job lain sikit, tapi biasanya yang macam contoh saya dapat job grafik tu biasanya sebagai freelance. Tu sebagai duit sampingan, tapi kerja hakiki saya buat grafik dan juga buat video. Lepas tu buat website untuk company lah. Ada juga syarikat kawan saya juga, saya kerja dengan dia. Kalau tanya masa, memang saya tak ada masa. Memang saya tak ada masa. Siang kerja, malam pun kerja. Siang tu kerja dengan company lah. Malam saya akan buat freelance. Freelance tu buat grafik untuk klien, website. Itu memang saya buat juga, tapi sebagai freelance lah. Yang mencabarnya bila jadi YouTuber ni, sebab saya kan cakap tadi saya tak sengaja jadi YouTuber. Dan bukan saya nak jadi YouTuber pun, saya nak jadi content creator yang suka sembang gebang. Itu deadline YouTube Explore Bila kita dah start buat YouTube ni dan ramai, kita panggil truly followers, orang yang follow kita, orang subscribe channel kita, tu sebagai kita punya tanggungjawab. Saya suka cakap benda ni, memang tanggungjawab kita create content untuk diorang. Tu tak kisahlah sama ada bentuk ilmu ke hiburan, yang penting ada manfaat. Hiburan pun manfaat tau, bukan tahu hiburan tu manfaat. Jadi kita kena create macam. Jadi nak tak nak, saya akan adakan masa juga, saya buat konten. Kalau saya tak boleh buat konten, saya akan live. Saya buat live, saya akan tanya khabar lah saya punya subscriber. Apa khabar subscriber? Contoh macam tu kan. Itu yang paling penting benda saya. Sekurang-kurangnya ada engagement. Bukan saya nak grow, nak jadi apa semua, tak. Yang penting itulah sebab Izwan Bakar suka sharing tu je. Yes, thank you Izwan Bakar. Kalau bab family pula, biasanya saya akan macam ni lah. Kalau habis kerja, pukul 5 macam tu, pukul 6, pukul 7 sampai dah dekat rumah ni, maghrib sampai, biasanya sampai pukul 10 tu memang saya dengan isteri dan anak-anak lah. Kan. Dan kadang-kadang hari hujung minggu, hari Ahad saja, saya mungkin akan keluar ke, balik kampung ke. Kampung dekat juga. Macam tu lah. Ada masa juga sebenarnya kalau kita pandai manage. Sebab saya target dalam seminggu cuma upload satu video dan mungkin sekali live. Itu target saya. Kalau saya buat lebih, itu bagus lah. Itu je. So itu guys, untuk pemula yang baru, mungkin baru ada keluarga ke ataupun yang dah berkeluarga, untuk adjust masa dengan keluarga dengan kita punya channel sendiri. Betul. Untuk kita spend time dengan kita punya follower yang ada. So kita dah tahu siapa Izwan Bakar, dan macam mana dia menguruskan masa untuk channel dan juga keluarga. Dan soalan yang seterusnya adalah, siapakah yang sentiasa berikan galakan kepada Abang Izwan Bakar dalam you bekerja sebagai seorang YouTuber dan sebagai seorang graphic designer? Biasanya untuk orang yang dah kahwin ni memang isteri lah. Isteri memang bagi galakan. Dia tak membantah pun. Saya cakap saya nak buat YouTube pun, dia tak bantah, dia lagi support. Saya nak mengajar orang pun macam ni, dia support, dia suka. Memang dia tahu memang saya suka sharing. Dari dulu pun saya mengajar pun dia support juga. Itu je. Lepas tu saya punya family pun, mak bapak saya ada lagi. Dia orang pun support juga. Sebab tak ada bantahan apa. Sebab saya tahulah, dia tahu anak dia macam mana. Dan saya rasa tak ada masalah apa. Yang penting kita fokus buat apa yang kita suka dan jangan mencuri. So alhamdulillah, kita dah berada di segmen yang terakhir sebelum Abang Izwan Bakar pulang ke JB. Apakah nasihat-nasihat yang boleh diberikan kepada YouTuber pemula? Silakan. Nasihat yang keras ke nasihat yang lembut? Kita ambil yang keras dan lembut. Dua-dua sekali kita bagi. Kita bagi yang lembut dulu. Kita ambil yang lembut. Nasihat pertama saya untuk YouTuber pemula, bukan untuk YouTuber pemula, untuk diri sendiri juga. Kalau boleh, paling penting kita kena buatlah, buat konten. Kalau kita tak buat konten, kita tak tahu. Saya nak cakap macam ni lah, korang buat video dulu. Buat video, upload video, baru korang tahu langit tu tinggi ke rendah. Kalau rendah tu mungkin korang boleh adjust lah. Tapi buat je video. Tu nasihat saya. Bila korang dah ada konten tu, kalau korang berjaya, kita panggil sebagai apa, kita dapat view apa tu, memang akan menaikkan kita punya semangat. Lagi satu, jangan lupa juga kalau korang dah start buat YouTube, try cari kawan-kawan. Join community. Contoh, join lah Akademi Kadok ke, kawan-kawan dekat grup YouTube Exploit ke, dengan Adib Akram ke. Kalau kita ada kawan-kawan macam ni, kita pun lagi semangat. Jangan buat seorang-seorang. Izwan Bakar memang tak buat seorang-seorang. Izwan Bakar dia ada dia punya kawan-kawan dia juga, kawan-kawan yang dah start buat YouTube, baru buat YouTube, dan ada juga yang followers lah kita panggil lah. Tadi yang kedua. Yang ketiga,
Bukan yang keras lah. Oh, belum lagi? Okay, yang ketiga, kena konsisten. Konsisten. Konsisten tu penting. Kau nak cepat grow, korang kena konsisten. Ni paling penting. Lepas tu selagi mana, okay, jadi ketiga kan. Yang keempat, selagi mana korang ada kaki untuk berjalan, lagi ada tangan untuk pegang, okay. Selagi mana kepala ni boleh terima ilmu, korang belajar lah. Selagi mana korang nak, korang belajar lah apa-apa, okay. Tak kisahlah, bukan YouTube je, apa pun boleh. Macam-macam. Okay, yang kerasnya, nasihat saya, okay, yang paling keras, jangan lupa subscribe channel Adi Akram, subscribe channel saya. Tapi kalau korang tak nak subscribe pun apa, yang paling penting korang join group itu Exploit. Lepas tu kita bergerak lah, bergerak secara underground, itu je. Bergerak secara underground maksudnya akan datang kalau kita macam. okay, akan datang kita tak tahu kan. Okay, betul. Itu saja untuk korang yang tengok video ni. Itu saja. Ada lagi? Terima kasih Abang Izwan Bakar. Okay. So Alhamdulillah guys, sedikit perkongsian untuk first saya punya collaboration dengan YouTuber yang lain. Actually Abang Izwan Bakar ni adalah orang yang pertama yang saya berjaya ajak secara tak langsung. Segan juga pada mulanya, tapi ya macam nasihat yang diberikan tadi, kita langgar je, kita minta je. So Alhamdulillah, terima kasih pada Abang Izwan Bakar sudi untuk collab dengan saya untuk channel Adib Akram ni. So saya rasa ya ucapan terima kasih, dan pastikan korang join YouTube Exploit Facebook dan juga follow Izwan Bakar punya YouTube channel. Sebab apa, korang nak dapatkan keyword tag yang baik, yang trending ke, yang viral ke, untuk kita belajar dengan lebih baik. Sebab apa, Abang Izwan Bakar ni macam tadi dia bagi tahu, banyak juga live sebenarnya yang dia buat, dan masa yang dia ambil lebih kurang 2.5 jam, 3 jam. So input memang banyak dalam tu, larat tak larat je nak hadap. Yang penting kita buat benda ni kerana agama dan bangsa lah. Betul. Kerana agama dan bangsa dan negara. Kita try beat. Sebab apa, Malaysia sendiri kekurangan YouTuber tutorial ataupun nasihat-nasihat macam ni. Kita lebih kepada hiburan-hiburan yang tak adalah melalaikan, tapi ada juga pengajaran. Tapi rakyat Malaysia adalah yang macam tu. So support kami, support Adib Akram dan juga Abang Izwan Bakar. InsyaAllah kita berkembang dan terus berkembang. Dan jangan lupa untuk join juga Kado Academy. Sesi-sesi insyaAllah minggu depan mungkin ada, aku tak tahu tarikhnya bila. So guys, terima kasih dan terima kasih banyak-banyak sudi untuk tengok video ni. Jangan lupa, terima kasih sangat untuk klik button subscribe, share dan like, dan hit the bell, tekan all. Okay guys, Assalamualaikum.